Pull up, Ada. Why not? Eh, ada otak lah. Tunggu, tunggu, teh. Min, bu. Di situ otak dulu lah. Sebuah otak. Pusi. Jangan, iya, pusi kata. Hahaha. Pusi kata. Setinggi itu lah. Pusi kata. Ini mau main selera dia semua. Eh, ha. Layang, tunggu. Few moments later. Mau nak ke mana? Ayo. Hey, what? Jadi ni awak tidur lagi nama, siap balik.
go upon he. Ah! Ha! Tawazing he! Just it! To be here, never. Quit about doom there. Few moments later.